bos. Ini kami nak pergi mandi sungai, nak pergi kelor dekat Lubuk Mak Inam. Ini special sikit sebab ada kawan-kawan daripada Pendang dan daripada Perlis. Michael Yan. Lubuk Mak Inam ni kami ada banyak buat video dah. Antara tempat favourite suasana sungai dan kampung tu kami suka. Happy birthday. Weh, ada tak seberapa. Bulan masuk lagi. Ni. Aku mal. Sebenarnya dia sinilah. Dia macam ni betul. Bodoh. Okey, kita ada Azri daripada Pendang. Pokok Senar. Pokok Senar. Ya. Okey, Azri daripada Pokok Senar. Lepas tu Hisham daripada Sanglang, Perlis. Sanglang, Perlis. Okey. Si Kampung Boy. Saya tu. Ya Allah. Ada sejuknya. Ni Fajrul Bat. Kenapa tangan aku getak? Sekring. Kasih pernah saya bing daya ni. Daya apa besar tu nak daya? Apa besar ni tu nak daya? Dia tak daya sama-sama. Orang kampung meratau jauh. Okay, so how about it? Feels good. Aku jadi kering. Kenapa? Saya ada ni. So hari ni kita nak minum air kopi Torabika cappuccino. Yang ikut Tora-Tora, yang ikut Tora-Tora. Sekarang kita akan buat topping dia. Kopi dia ada topping kat belakang. Kau rasa Starbucks kalah. Hai, apa tu? Biasanya kita buat topping dulu. Comelah. Budak-budak ni. Kita kelas tambahan. Sheila Rusli. Wow. Kopi tu. Kita minum kopi. Kamu minum kopi. Tabak. Kes. Aku kalau video dia buat punya apa dia punya angle tu cantik.